Menteri Kewangan tegaskan jika bukan kerana skandal 1MDB, kerajaan PH tiada masalah tunai janji hapus tol. Lima hari selepas dilancar, 2.6 juta permohonan diterima dengan 2 juta daripadanya diluluskan. Assalamualaikum, salam sejahtera bersama saya Faris Izzat Syahrudin. Dan saya Nur Mazalina Muhammad Nur. Baik, kami mulakan dengan perkembangan ini. Kurang 36 jam selepas dilaporkan hilang kesemua mayat 4 pelajar Politeknik Sultan Mizan Zainal Abidin Dungun Terengganu yang lemas ketika mandi-manda di Pantai Teluk Bidara Jumaat lalu ditemukan hari ini. Mangsa dijumpai pasukan mencari dan menyelamat bomba antara 7.30 pagi hingga 3.10 petang tadi selepas operasi hari ketiga dimulakan pagi tadi. Menurut Timbalan Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Terengganu, Syarikan Bustaman, tiga mayat ditemukan terapung kira-kira 10 km dari lokasi kejadian, manakala mayat terakhir dijumpai kira-kira 3.10 petang tadi. Dan ketiga-tiga mangsa ini telah dikenalpasti oleh keluarga masing-masing. Mana dia mangsa yang pertama dijumpai berhampiran dengan pantai, dalam jarak 8 km daripada tempat di mana mangsa dipercayai lemas, dan mangsa kedua dijumpai ke tengah laut sedikit, iaitu lebih kurang satu batu nautika daripada pantai di mana tempat mangsa pertama dijumpai. Begitu juga mangsa ketiga, kita jumpai hampir dua batu nautika daripada pantai, iaitu lebih kurang satu ataupun setengah batu nautika daripada mangsa yang kedua yang kita jumpai. Jelasnya, mayat pertama ditemukan kira-kira 7.30 pagi tadi, iaitu Muhammad Zulfahmi Zuki dari Kemaman, diikuti Muhammad Ikhwan Ahmad Azhan dari Kuala Terengganu pada pukul 11.35 pagi. Manakala mayat ketiga, Muhammad Lukman Hakim Al-Rashid Muhammad Sabarudin dari Kuantan Pahang, ditemukan pada 12.10 tengah hari. Dan mayat terakhir, Muhammad Amir Izzuddin Zulkifli dari Melaka, dijumpai pada 3.10 petang tadi. Dalam kejadian kira-kira jam 6.30 petang Jumaat lalu, 6 pelajar politeknik berkenaan dikatakan ke pantai untuk berkelah dan mandi-manda sebelum 4 daripada mereka dilaporkan hilang. Jika bukan kerana skandal 1MDB, Kerajaan Pakatan Harapan tidak menghadapi masalah dalam menunaikan janji untuk memansuhkan tol. Perkara itu ditegaskan Menteri Kewangan Lim Guan Eng yang turut membidas kritikan Barisan Nasional yang pernah menaikkan kadar tol ketika pentadbiran terdahulu. Memetik laporan portal berita Free Malaysia Today FMT, Lim menyatakan bagi menghapuskan tol konsesi plus, kerajaan memerlukan perbelanjaan RM45.2 bilion. Hal berkenaan kerana hutang 1MDB menelan perbelanjaan RM150 bilion dan kerajaan telah rugi RM103 bilion. Katanya lagi, PH bukan sekadar mengurangkan kadar tol sebanyak 18%, malah kadar itu kekal sehingga tamat tempoh konsesi lanjutan pada 2058. Lim berkata demikian selepas melancarkan op selamat di Butterworth, Pulau Pinang sempena Tahun Baru Cina. Pengurangan 18% kadar tol di semua lebuh raya milik PLUS Malaysia Berhad mulai 1 Februari ini tidak akan menjejaskan pengendali lebuh raya terbesar negara itu. PLUS mengesahkan ia akan mempunyai perolehan mencukupi daripada hasil kutipan tol bagi membiayai kerja penyelenggaraan lebuh raya kerana kedudukan kewangannya tidak terjejas meski tiada kenaikan kadar tol selama 38 tahun. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad percaya pengurangan kadar tol itu akan meningkatkan jumlah pengguna lebuh raya milik PLUS. Mengurangkan tol sebanyak 18% dan tidak ada kenaikan tol selama 38 tahun, dia dapat perolehan yang mencukupi untuk membiayai kerja-kerja pemulihan dan lagi kerja-kerja maintenance yang akan diadakan.
Kita percaya bahawa kegunaan jalan ini akan meningkat dan ini akan menambah pendapatan oleh khazanah, dan juga kita dapati ada punca-punca pendapatan yang lain seperti advertisement dan lain-lain. Khamis lalu, kerajaan mengumumkan Lebuh Raya Plus kekal milik Khazanah Nasional Berhad dan KWSP sebagai timbal balas kepada pelanjutan tempoh konsesi sehingga 2058. Kerajaan juga tidak perlu membayar pampasan RM42 bilion kepada syarikat konsesi. Keputusan pilihan raya kecil Parlimen Kimanis semalam yang tidak memihak kepada calon kerajaan harus dihormati. Jelas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, Pakatan Harapan PH akan mengambil iktibar daripada keputusan berkenaan. Itu adalah keputusan rakyat yang telah mengundi di Kimanis, dan saya kira ada isu-isu yang mungkin tersendiri di dekat Sabah dan juga di Kimanis sendirilah, ya. Kita minta dan mengambil itu kepada iktibar. Semalam, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menyatakan PH akan melakukan pasca nilai bagi mencari punca kekalahan. Datuk Seri Dr. Wan Azizah berkata demikian selepas program edaran rimau sempena Tahun Baru Cina di kawasan Parlimen Pandan. Lebih 30 tahun menanti untuk memiliki tanah sendiri, warga peneroka Felda Lok Heng Selatan, Kota Tinggi Johor akhirnya menerima geran hak milik. Ya, ia disampaikan Menteri Besar Datuk Dr. Shaharudin Jamal. Turut disampaikan 336 plot hak milik tanah ladang di Felda berkenaan. Datuk Dr. Shaharudin mengingatkan semua peneroka agar menjaga aset utama itu dan tidak menjualnya kepada pihak lain. Jadi, gunakanlah tanah yang telah diberi hak milik ini sebaik-baiknya. Jangan dijual. Kerajaan dah bagi. Kan? Okay. Sebetulnya tanah ni ialah amanah. Peneroka yang ditemui nyata gembira dengan pemberian tersebut. Sebenarnya kita tunggu dah 33 tahun. 33 tahun. Saya. Bila dah dapat hari ini, syukur. Rasanya syukur Alhamdulillah lah. Syukur Alhamdulillah, sebenarnya kita memang dah lama dah tunggu hak milik untuk dapatkan hak milik ini. Kalau ikutkan dah tinggal di sini berapa lama? Kita tinggal di sini 30 sejak tahun 89. Ya, saya generasi pertama. Lama sampai 31 tahun baru ni dapat. Ada kau-kau yang sempat ke? Ramai yang kawan-kawan sama generasi itu dapat? Ada. Ada. Ramai dah. Masih ramai. Masih ramai. Rasa bersyukur hari ini. Rasa bersyukur hari ini lagi. Lama berapa tahun itu tunggu? 31 tahun lah. 31 tahun. Dah berapa generasi dah sekarang? Dah. Anak dah bercucu dah. Dah bercucu dah. Dah anak cucu lagi. Cik masuk sini tahun 1988. Jadi prosesnya daripada tahun lepas lah. Mudah. Mudah tapi bukan payahlah. Mudah tapi payahlah. Bila dah dapat hari ini macam mana? Lepas berapa tahun? Legalah Alhamdulillah kan. Sebab setiap penuka yang mana masuk dekat Perda memang itulah harapannya. Kerajaan tidak berhasrat untuk melanjutkan tempoh program e-tunai rakyat. Tumpuan kini adalah untuk melihat sambutan rakyat terhadap inisiatif berkenaan. Menurut Menteri Keuangan Lim Guan Eng, setakat tengah hari tadi, 2.6 juta permohonan diterima. Daripada jumlah itu, 2 juta permohonan sudah diluluskan. Buat masa ini kita tidak ada cadangan untuk lanjutkan kerana kita bagi tempoh 2 bulan. Tapi kita tunggu dan lihatlah. Kerana bila kita lihat sambutannya baik, yang penting ialah kita nak tarik seberapa ramai yang boleh untuk beli atau jual atas talian. Dan kita kira kalau boleh sampai 15 juta itu hampir semua yang utama yang ada buat pembelian dan penjualan di Malaysia.
Beliau ditemui selepas pelancaran inisiatif e-tunai rakyat di sebuah pusat beli belah di Ipoh. Baik, malam ini Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad akan merasmikan majlis pelancaran projek demonstrasi 5G atau 5GDP di Langkawi. Ya, pelancarannya menjadikan Malaysia lebih hampir untuk merealisasikan teknologi itu di negara ini. Dan untuk perkembangan semasa, kita bersama wartawan Muhammad Najib Mashor. Silakan, Najib. Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Saya berlintas langsung seketika dari Pusat Konvensyen Antarabangsa Langkawi, LICC, bagi program dan pelaksanaan teknologi generasi kelima, 5G di Malaysia kini yang semakin menjadi realiti, di mana pelbagai pihak memberi tumpuan dan kepada pelancaran projek demonstrasi 5G atau 5GDP di Pulau Laginda Mahsuri pada malam ini. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang telah pun tiba sekitar pukul 8 pagi malam tadi di Pusat Konvensyen ini bagi melancarkan 5GDP ini, sementara diiringi oleh Menteri Besar Kedah Datuk Seri Mukris Tun Mahathir, Menteri Komunikasi dan Multimedia YB Gobin Singh Dio dan Pengerusi Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC bercerita dan berkongsi dengan lebih lanjut. Bersama-sama dengan saya pada ketika ini ialah Pengerusi Pasukan Petugas Khas 5G Datuk Muhammad Ali Hanafi Muhammad Yunus. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih Datuk kerana sudi bersama dengan kami di Berita RTM. Jadi mungkin Datuk boleh kongsikan antara signifikan Langkawi menjadi lokasi rintis untuk pelaksanaan 5G pada malam ini, Datuk. Okey, terima kasih kerana menjemput saya pada sesi crossover ini. Kita melihat Langkawi betapa signifikan untuk dijadikan tumpuan untuk kita mengendalikan projek-projek DP ataupun demonstrasi projek ini, memandangkan kita telah lama membuat kerja-kerja foundation ataupun asas untuk pulau ini. Dari segi infrastrukturnya, kita telah merentangi ataupun melaksanakan rangkaian gentian fiber optik di seluruh pulau. Dan dari segi sebelum kita mengenalkan 5G ini, kita sudah pun melancarkan ataupun melaksanakan rangkaian 4G untuk keseluruhan pulau Langkawi ini. Dengan itu, setelah kita ada asas-asas semua ini sudah dilaksanakan, kita ingin menjadikan Pulau Langkawi ini sebagai sebuah pulau yang terutama di dunia yang akan melaksanakan dan melancarkan perkhidmatan 5G, the first 5G island in the world for Langkawi. Baik, Datuk, difahamkan 5GDP ini bermula sejak Oktober tahun lalu dan ia memakan masa selama 6 bulan. Mungkin selepas tempoh itu, apakah yang akan terjadi dengan kes kegunaan selepas ini? Okey, kita memang mengenal pasti kes-kes kegunaan ataupun projek-projek demonstrasi ini tempohnya pada 6 bulan daripada bulan Oktober 2019 sehinggalah ke bulan Mac 2020 ini. Kita akan melihat keberkesanan setiap projek-projek demonstrasi ini dan kita masih meneruskan kerjasama dengan semua pihak yang terlibat termasuklah pelesen-pelesen kita, pihak-pihak telco, pihak-pihak berkepentingan sebagai pihak-pihak negeri dan juga agensi-agensi yang berkenaan. Kita dapat melihat projek-projek demonstrasi ini memang ada commercial viability. Dia punya apa ni ciri-ciri pengkomersialannya dan oleh kerana itu bila tempohnya tamat pada 6 bulan yang pertama ini pada bulan Mac ini kita dapat lihat memang ada sebahagian daripada projek-projek demonstrasi ini akan diteruskan secara komersialnya. Mungkin tidak semua tapi memang akan adalah yang projek-projek demonstrasi ini yang akan diteruskan dan akan dibuka kepada pihak umum untuk mengalami ataupun sama-sama menikmati apa yang dapat ditawarkan melalui perkhidmatan 5G. Baik, Datuk, terima kasih kerana sudi bersama dengan kami. Pada malam ini juga, Perdana Menteri akan dipertontonkan dengan persembahan video mengenai 5GDP serta gimmick persembahan drone yang juga akan dicatatkan menerusi Malaysia Book of Record. Suka juga untuk saya ingatkan bahawa ucapan Perdana Menteri akan disiarkan secara langsung pada malam ini pada pukul 8.30 malam ini. Jadi, saya kira itu sahaja langsung dari Langkawi kembali semula ke Angkasa Puri. Silakan.
Bertemu kembali. Keadaan cuaca panas dan kering luar biasa di Kedah menyebabkan paras air di empangan utama negeri, iaitu empangan Ahning, empangan Muda dan empangan Pedu berkurangan. Ya, namun operasi pembenihan awan di kawasan Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA yang dilakukan hari ini sejak tertangguh November lalu diharap dapat mengurangkan masalah itu. Operasi kira-kira 12.30 tengah hari tadi dilakukan menggunakan sebuah pesawat khas oleh MADA dengan kerjasama Jabatan Meteorologi Malaysia. Pengurus Besar MADA, Dato' Fauzi Ali berkata, operasi pembenihan awan akan dilaksanakan sehingga 21 Januari ini. Namun ia bergantung kepada kesediaan awan dan kelembapan sesuai. Jelasnya, operasi menyasarkan kawasan tadahan empangan serta dataran kawasan MADA bagi meningkatkan paras takungan empangan seterusnya membantu pengairan di kawasan sawah padi. Setakat pukul 8 pagi tadi, takungan air di empangan Pedu berada pada paras 45.5%, empangan Muda 14.42% dan empangan Ahning 61.57%. Proses pembenihan awan amat diperlukan berikutan lebih 2 bulan Kedah tidak menerima hujan. Ya, sementara di Johor yang turut dilanda musim panas, pembenihan awan dijangka dilakukan awal bulan depan. Paras air di 16 empangan dan kawasan tadahan seluruh negeri itu setakat ini masih berada dalam keadaan memuaskan dan di atas paras amaran. Exco Perdagangan Antarabangsa, Pelaburan dan Utiliti Jimmy Puah WC dalam satu kenyataan berkata, pemantauan dilakukan di kawasan yang mempunyai kepadatan penduduk serta terlibat dengan projek pembangunan. Menurut beliau, pemantauan kawasan terperinci dijalankan terhadap paras muka sawu empangan dan sungai dalam tempoh 2 minggu ini bagi mengurangkan gangguan bekalan air menjelang sambutan Tahun Baru Cina. Sejak awal bulan ini, Johor hanya menerima purata hujan sebanyak 150 mm sehingga 400 mm dan dijangka berterusan sehingga Mac depan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada ketika ini, rantau negara kita masih lagi menerima angin tiupan daripada arah timur laut dengan kelajuan yang agak sederhana sekitar 20 hingga ke 30 km/jam. Namun, keesokan hari dan juga beberapa hari yang akan datang, kita jangkakan akan menerima angin tiupan yang agak kencang sekitar 40 hingga ke 50 km/jam dan ketinggian ombak juga boleh mencecah 3.5 meter. Dan justru itu, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang serta lomba gelora kategori pertama dan juga kedua, yang mana amaran kategori kedua juga melibatkan kawasan perairan Kondor. Dan harus diingatkan, keadaan ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan dan rekreasi laut kepada aktiviti perkapalan dan juga menangkap ikan. Dan amaran ini akan bermula pada 20 sehingga ke 22 Januari 2020. Dan pada ketika ini, keadaan cuaca semasa pada ketika ini, hujan berserta ribut petir masih lagi berlaku di pantai barat semenanjung Malaysia daripada negeri Kedah, Pulau Pinang, Perak, Melaka, Johor dan juga di negeri Pahang. Dan keadaan ini dijangkakan akan berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Dan hari ini, Met Malaysia telah menjalankan operasi pembenihan awan dan kawasan sasaran adalah di Kedah dan juga Pulau Pinang. Alhamdulillah, hujan telah pun turun di hampir ke semua kawasan sasaran dan diharapkan usaha ini dapat mengurangkan permasalahan kekurangan takungan air di empangan-empangan yang juga mempengaruhi kegunaan domestik dan juga pertanian. Met Malaysia sentiasa memantau keadaan atmosfera khususnya di kawasan tadahan-tadahan empangan bagi menentukan operasi pembenihan awan untuk beberapa hari akan datang. Dan semasa tempoh cuaca panas dan kering ini, orang ramai sentiasa dinasihatkan untuk menjimatkan penggunaan air, kurangkan aktiviti luar, tidak membuat pembakaran terbuka dan minum air secukupnya. Keadaan cuaca semasa di negeri Sabah, alhamdulillah, walaupun sekini tiada hujan yang berlaku, di hampir kesemua dalam keadaan yang agak baik. Manakala di negeri Sarawak pula, hujan berserta ribut petir kini sedang berlaku di hampir kesemua bahagian kecuali di bahagian Kuching, Serian, Mukah dan juga Limban. Dan keadaan ini kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke awal pagi nanti. Baiklah, sebelum pisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Met Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera.
Bertemu kembali, Langkawi menjadi lokasi rintis bagi penggunaan teknologi Advanced Moving Bed Bioreactor AMBBR dalam meningkatkan kualiti efluen yang dihasilkan. Kementerian Air, Tanah dan Sumber Asli melalui Jabatan Perkhidmatan Pembentungan telah menyelia projek yang dijalankan syarikat Kaito Water Sdn Bhd dengan kos berjumlah RM16.5 juta. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menjelaskan projek yang siap pada tahun 2018 itu akan diserahkan kepada Indah Water Consortium Sdn Bhd pada Jun ini. Dan sistem ini boleh ambil air kotor, waste water, dan dia boleh proses sehingga dianya jadi jernih. Tak ada lagi ada sediment apa semua hilang. Sediment itu pun katanya boleh diguna untuk bermacam-macam kegunaan. Jadi sekarang ni kita sudah jumpa sistem ini. Dulu kita juga ada treatment plant. Tapi dia besar, ada kolam yang besar dan sebagainya dan very costly. Beliau yang juga ahli Parlimen Langkawi menyatakan demikian di Loji Rawatan Kumbahan Pantai Tengah Langkawi. Projek naik taraf sistem pengepaman di Bonded Storage Padang Matsirat Langkawi dengan kos RM8 juta dan program Non-Revenue Water dengan kos RM60 juta antara projek yang kini sedang dilaksanakan di bawah RMK 11 di Pulau Lagenda. Kedua-dua projek dijangka siap masing-masing pada 2021 dan 2023. Projek lain yang akan dilaksanakan termasuk projek penerokaan air bawah tanah dan pembinaan empangan, pembaikan paip dasar laut sedia ada dan naik taraf empangan Padang Saga yang mampu menampung air terawat sehingga tahun 2040. Ya, segala penyelarasan data dan kenyataan terkini berhubung wabak influenza adalah di bawah tanggungjawab Kementerian Kesihatan. Demikian tegas menterinya Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad. Ia bukan untuk menafikan usaha baik mana-mana pihak tetapi kenyataan di pelbagai peringkat boleh mencetuskan panik dan kekeliruan dalam kalangan masyarakat. Isu itu timbul ekoran Terengganu meluahkan kekecewaan apabila dihalang membuat sebarang kenyataan berhubung kes penularan influenza di negeri itu. Lebih mustahak itu adalah apabila dari segi kenyataan-kenyataan resmi, karena influenza ini boleh saja juga memutuskan apa yang dikatakan sebagai mungkin maklumat itu boleh mencetuskan alam. Beliau ditemui selepas merasmikan larian amal antibiotik di Selangor. Sanggup berulang-alik dari rumah ke sekolah lebih 30 km sehari demi memastikan anak mendapat pendidikan sempurna sama seperti pelajar lain. Pengorbanan seorang ibu, Siti Noraini Syari, 34 tahun, setiap hari dengan mendukung anaknya Nur Amni Zahra Khairul Azmi, 7 tahun ke sekolah kebangsaan Jeram di Pasir Putih, Kelantan. Wanita cekal ini mengakui Nur Amni terpaksa didukung kerana mengalami masalah spinal bifida sejak dilahirkan menyebabkan pergerakan kanak-kanak comel ini terbatas. Selain Nur Amni, anak sulungnya Nur Farah Liana yang berada di tahun 6 Sekolah Kebangsaan Gong Garu juga perlu dihantar ke sekolah. Urusan menghantar dan mengambil anak menggunakan motosikal dilakukan sendiri. Berikutan suaminya, Khairul Azmi Halim, 40 tahun keluar bekerja bagi menyara kehidupan mereka berempat. Di atas tu, we makan dulu pagi kan. Lepas tu, rehat pukul 9.30 pergi lah. Pukul 9.30 pergi ambil dia datang waktu turun.
makan ke apa, tanya nak kita tandas ke apa, tukar pamper dulu. Lepas tu buat naik pulak dah atas kelas tu. Gitu. Lepas tu baliklah pulak pergi ambil time balik tengah hari. Menurut Siti Nuraini, anaknya memerlukan kerusi roda atau tongkat untuk memudahkan urusannya di sekolah. Bagaimanapun, kemudahan tersebut tidak mampu disediakan memandangkan gaji suami yang tidak menentu dan sekadar cukup makan untuk menyara kehidupan sekeluarga. Apa-apa gini ya, ikut ada kerja, buat rumah macam Aceh. Kira duit gaji tu untuk makan. Kira untuk makan. Kira memang tak mampu lah nak beli. Tak mampu. Tak lah. Bantu dengan... Semangat tinggi untuk belajar dan bergaul dengan kanak-kanak normal lain menyebabkan Nur Amni yang sebelum ini pernah dihantar ke kelas khas berhenti dan bersekolah di sekolah kebangsaan biasa. Bagi mereka yang ingin menghulurkan sumbangan kepada kanak-kanak OKU ini, boleh berbuat demikian menerusi Bank Islam Malaysia Berhad. Sanctuary Gajah Johor yang bakal dibuka Jun depan bakal menyelesaikan konflik antara gajah dan manusia terutamanya di daerah Kota Tinggi. Ya, selepas pembinaan kawasan seluas 72.99 hektar itu akan menempatkan kira-kira 30 hingga 40 ekor gajah meliputi kawasan keliarannya termasuk Sedili, Seluyut dan Mawai. Pengarah Perkhidmatan Johor Salman Saaban berkata pembinaan sanctuary yang kini memasuki fasa akhir itu merangkumi bangunan pentadbiran, paddock gajah dan barak pekerja selain padang ragut dan kawasan keliaran bagi mamalia berkenaan. Pusat ni dia ada pakej sebenarnya. Dia termasuk juga sistem pagar elektrik gajah yang kita akan bina dalam tahun ini juga. Sepanjang lebih kurang dalam 11 ke 13 kilometer. Dia akan cover, akan sambung daripada projek yang sedia ada di Kampung Mawai sehingga ke sini. So dia akan cover di bahagian selatan Hutan Simpan Banti. Bermaksud kampung-kampung ataupun ladang-ladang yang di bawah Hutan Simpan Banti, insyaAllah dia akan dilindungi lah. Beliau ditemui selepas lawatan Menteri Besar Datuk Dr. Shahrudin Jamal di Sanctuary Gajah Johor. Sebelum ini, beberapa kampung sering terlibat dalam konflik gajah manusia. Antaranya Kampung Mawai, Kampung Sri Lukut dan Kampung Temenin. Secara puratanya, 100 kes direkodkan melibatkan konflik gajah dan manusia sejak 5 tahun lalu dengan kerugian lebih 1.1 juta ringgit. Ketika ini, 5 ekor gajah dari Pusat Konservasi Gajah Kebangsaan Kuala Ganda Pahang akan ditempatkan di pusat sanctuary itu bagi membantu operasi menangkap dan menyelamatkan gajah. Sanctuary itu dijangka dibuka kepada orang ramai mulai tahun hadapan sebagai salah satu tarikan pelancong di Johor. Baik, sepanjang minggu ini berita mengenai e-tunai rakyat, pengurangan kadar tol di Lebuh Raya Plus, program sarapan pagi untuk pelajar sekolah serta usaha bawa pulang Jolo antara yang menjadi tumpuan. Ya, kita saksikan. Tetap diteruskan seperti dijadualkan pada esok. Bagaimanapun, program sarapan pagi PSP akan dikhususkan kepada pelajar tidak berkemampuan sahaja. Tegas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, adalah tidak adil jika bantuan itu turut diberikan kepada anak golongan berkemampuan kerana mereka mempunyai makanan mencukupi di rumah. Dawaan kononnya program e-tunai rakyat tidak mendapat sambutan nyata tidak berasas apabila lebih 1.7 juta permohonan diterima sejak ia dilancarkan Selasa lalu. Menteri Kewangan Lim Guan Eng turut menafikan tomahan kononnya program itu adalah strategi kerajaan untuk mendapatkan maklumat peribadi rakyat. Tegas beliau, semua data peribadi yang diterima akan disimpan secara sulit oleh agensi pelaksana Khazanah Nasional Berhad. Mulai 1 Februari ini, semua kenderaan persendirian akan menikmati pengurangan 18% kadar tol di semua lebuh raya milik PLUS. Pelanjutan tempoh konsesi sehingga 2058 juga bermakna tiada kenaikan tol selama 38 tahun. Malah, kerajaan tidak perlu membayar pampasan RM42 bilion kepada pemilik konsesi.
Isu pemilikan PLUS selesai apabila kerajaan memutuskan untuk tidak menjual syarikat konsesi lebuh raya terbesar negara itu. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menyifatkan keputusan mengekalkan pemilikan saham PLUS oleh Khazanah Nasional dan KWSP sebagai penyelesaian terbaik. Keputusan dibuat selepas Kabinet mempertimbang semua permohonan termasuk daripada kumpulan Maju Holdings. SPRM membuat laporan polis selepas Ketua Pesuruh Jayanya Latifah Koya mendakwa wujud komplot jenayah untuk menjejaskan reputasi peribadinya selepas beliau mendedahkan 9 rakaman perbualan dipercayai melibatkan beberapa individu berprofil tinggi termasuk Datuk Seri Najib Tun Razak. Polis sudah pun mengambil keterangan Latifah bersama 6 pegawai SPRM lain termasuk timbalannya Datuk Seri Azam Baki. Meski gagal membawa pulang Joe Lowe sebelum akhir tahun lalu, susulan beberapa rintangan dilakukan pihak tertentu. Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur tidak akan berputus asa dan akan berusaha membawa pulang ahli perniagaan kontroversi itu ke Malaysia. Usaha mengesan aset dipercayai milik Joe Lowe dan keluarganya di dalam negara juga dipergiat. Terbaru, rumah bernilai jutaan ringgit disita. Nelayan bakal didaftar di bawah Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso bagi membela nasib golongan tersebut. Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Sim Zee Zin berkata perkara itu sedang diperincikan dan akan diumum tidak lama lagi. Kita masih nak membela nasib nelayan dan tahun ini kita ada inisiatif baru iaitu kita akan daftarkan nelayan dalam perkeso ya. Dan ini benda ini akan menjana, membantu nelayan lah, ya, nasib nelayan. Bila? Kita akan buat perincian ya. Dijangka. Dan menteri akan umumkan secara detail. Beliau ditemui pada Majlis Interaksi Pemimpin Bersama Masyarakat Nelayan dan Hari Bertemu Pelanggan Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM Negeri Sembilan di Port Dickson. Hadir sama Ahli Parlimen Port Dickson, Datuk Seri Anwar Ibrahim yang turut merasmikan projek menaik taraf kemudahan infrastruktur pengkalan nelayan Kampung Teluk di Teluk Kemang. Sementara itu, 45,923 orang bekerja sendiri, OBS termasuk daripada sektor pengangkutan, telah mendaftar dan mencarum dengan perkeso sejak 1 Januari lalu. Angka itu bagaimanapun terlalu kecil jika dibandingkan dengan 2.3 juta OBS yang layak. Menteri Sumber Manusia M. Kulasigaran berkata peluasan Skim Keselamatan Sosial Pekerjaan Sendiri SKSPS mengikut Akta Keselamatan Sosial Pekerjaan Sendiri 2019. Ia diwujudkan bertujuan memberi pelindungan kepada individu yang menjalankan pekerjaan sendiri daripada bencana pekerjaan termasuk penyakit pekerjaan dan kemalangan semasa menjalankan aktiviti pekerjaan. Luaskan kepada semua sektor di negara ini, termasuk saya perangkat lebih kurang 300,000 pekerja yang bekerja di Singapura, tetapi satu kajian akan dibuat sebelum itu untuk mendapat the pros and cons dan benefit dan sebagainya dan risiko. Beliau merasmikan Majlis Sambutan Tahun Baru Cina Perkeso 2020 di Johor Bahru. Pada majlis itu, 36 orang terdiri daripada anak yatim, ibu tunggal dan penerima faedah perkeso menerima sumbangan. Baik, seterusnya untuk perkembangan sukan kita akan bersama dengan Fazli. Baik, teruskan Fazli. Amatur Football League AFL struktur semua saingan Liga M3 bermula musim ini. LTM ambil pendekatan menang-menang dalam misi beri pendedahan kepada pemain tempatan bersaing dengan pemain luar negara. Kita mulakan dengan perkembangan sukan bola sepak.
Saingan Liga M3 bakal distruktur semula bermula musim ini sebagai langkah persediaan menyiapkan pasukan-pasukan amatur kepada semi-pro bermula musim 2021. Pengerusi Amatur Football League AFL, Datuk Wira Muhammad Yusof Mahdi berkata, sebagai langkah pertama saingan Liga M3, musim ini akan membenarkan tambahan penyertaan pasukan dari 14 pada musim lalu kepada 20 pasukan yang akan diasingkan kepada dua kumpulan. Apabila kita melihat M3 ini perlu dinaik tarafkan pada tahun hadapan, bermula pada tahun hadapan, kepada ataupun pasukan semi pro lah, liga semi pro, dipanggil liga semi pro. Jadi tahun ini atas faktor itu kita buat penstrukturan semula M3 ini bagi kita melaksanakan kita punya cadangan kita pada tahun depan. Kita akan ada M3 semi pro dan M4 liga M4. Pada musim 2021, hanya 12 pasukan terbaik dan yang memiliki rekod kewangan baik akan dibenarkan beraksi dalam saingan Liga M3, manakala 8 lagi pasukan akan bersaing di Liga M4. 4 lagi pasukan terbaik dari saingan Liga M4 pada musim 2020 akan melengkapkan jumlah 12 pasukan yang akan bersaing pada 2021. Dalam pada itu, AFL turut melakukan beberapa penambahbaikan dengan mencadangkan 2 atau 4 slot pasukan dari Liga M3 untuk bertanding dalam Piala Cabaran. Ia bagaimanapun tertakluk kepada kelulusan Malaysian Football League, MFL. Bagi memenuhi hasrat tersebut, jadual Liga AFL dan MFL akan diselaraskan bagi membolehkan pasukan Liga M3 bersaing dalam Piala Cabaran. Sukan tenis. Persatuan Lawn Tenis Malaysia LTAM mengambil pendekatan menang-menang apabila mengurangkan serki kebangsaan serta jelajah remaja, sebaliknya menambah bilangan kejohanan bertaraf Persekutuan Tenis Antarabangsa ITF dan Persekutuan Tenis Asia ITF. Badan induk tenis negara itu mempunyai visi yang jelas untuk memberi peluang kepada lebih ramai pemain tempatan bersaing dengan pemain luar. Naib Presiden LTAM, Datuk Salahuddin Kamal berkata, langkah itu diambil selepas persatuan mengalami masalah kewangan. Dalam masa sama, tetap mahu memberi pendedahan sebaik-baiknya kepada pemain tempatan untuk bersaing dengan pemain luar negara. Ia bagi mempersiap pemain, khususnya remaja, untuk sentiasa bersedia apabila beraksi di kejohanan tempatan mahupun temasya antarabangsa. So then our players will be exposed to or have the chance of playing with more international players. There are two ways of doing it. One is to try to bring those people here so that our players yang tak mampu atau kita tak mampu nak tahu lah, pulang jumpa dengan orang pemain dari luar negara. Yeah. But on the other hand, kita still feel we, or rather we still plan to send them to more tournaments. Dato' Salahuddin turut menyasarkan usaha tersebut bakal membuahkan hasil dalam tempoh 3 hingga 4 tahun akan datang. Tahun ini, sebanyak 7 kejohanan ITF untuk peringkat umur bawah 18 tahun dimasukkan dalam kalender tenis negara. Turut disenaraikan 8 lagi kejohanan ITF peringkat umur bawah 14 tahun. Sementara itu, LTAM juga sedang dalam peringkat perbincangan untuk menilai semula kontrak Ketua Jurulatih Kebangsaan Suresh Menon. Ia berikutan prestasi hamba skuad negara dalam dua aksi utama tahun lalu, iaitu Piala Davis dan Sukan C Filipina. Kata putus mengenainya hanya akan dibuat dalam tempoh sebulan. Datuk Salahuddin ditemui media selepas menyaksikan perlawanan hari terakhir pusingan pertama Jelajah Tenis Remaja Malaysia 2020 di Pusat Tenis Nasional Kuala Lumpur. Serki pertama di ibu negara yang menyaksikan sebutan di luar jangkaan dengan penyertaan lebih 300 peserta. Kejohanan pusingan kedua dijadual berlangsung di Kuantan pada bulan depan. Pelbagai program larian diadakan di sekitar Lembah Kelang dan Cyberjaya hari ini. Ia termasuk larian biodegradasi 2020 dan The Walk Around di Ibu Negara, larian antibiotik di MIPS Serdang serta Marathon Twin City 2020 di Cyberjaya. Larian biodegradasi 2020 diadakan bersempena sambutan Hari Wilayah Persekutuan bulan hadapan. Lebih 4,000 peserta menyertai larian yang dilepaskan Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad di perkarangan dataran Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, Jalan Raja Laut pagi tadi. Larian turut diadakan bersempena kempen bebas penggunaan plastik. Pameran barang alternatif menggantikan plastik turut diadakan.
Di Universiti Malaya, lebih 1,300 peserta pelbagai peringkat umum menyertai larian yang diadakan bersempena karnival The Walk A Run 3.0. Hari ini, program edisi ketiga anjuran Yayasan Hijau Malaysia, YAHIJAU, itu diadakan bagi meningkatkan kesedaran masyarakat terhadap pemeliharaan alam sekitar. Larian sejauh 5 km di sekitar Universiti Awam tersebut dilepaskan Ketua Pegawai Eksekutif Nestle, Juan Aranols. Larian Antibiotik 2020 diadakan di Taman Expo Pertanian Malaysia MIPS pagi tadi. Program berbentuk larian amal sejauh 5 km diadakan bagi untuk meningkatkan kesedaran mengenai penggunaan antibiotik yang sesuai dalam masyarakat dan untuk kesihatan haiwan. Larian dilepaskan Menteri Kesihatan Datuk Seri Zulkifli Ahmad, turut hadir Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Salahuddin Ayub. Sementara itu, 13,000 individu menyertai Marathon Twin City 2020 yang diadakan di Cyberjaya pagi tadi. Acara meliputi 4 kategori larian, iaitu Marathon penuh 42 km, separuh Marathon 21 km, larian 12 km dan larian santai 5 km. Menurut Esko Pelancongan Selangor, Dato' Abdul Rashid Asari, 30% daripada penyertaan edisi ke-6 larian tersebut terdiri daripada peserta luar negara, terutama negara-negara ASEAN dan Eropah. Kita berpisah seketika, segmen sukan berakhir di sini. Teruskan sokongan anda kepada atlet negara. Selepas ini, segmen hashtag bersama dengan Faris dan juga Mazalina. Selamat malam. Kebakaran di Australia bukan sahaja menjejaskan kehidupan penduduknya, malah haiwan di hutan berkenaan. Terbaru, aksi seekor koala menarik tangan seorang lelaki ketika dia berhenti menyuapkan air, memberi isyarat bahawa haiwan itu masih dahaga, tular di media sosial. Aksi itu mengundang sebak warga maya. Sebelum ini, pernah tular video seorang wanita memberi minum seekor koala setelah haiwan itu mengejarnya, dipercayai kerana dahaga berikutan kepanasan melampau di Australia. Baru-baru ini, The Dodo, media yang menceritakan tentang kisah haiwan, telah memuat naik video memaparkan anggota bomba Malaysia menyelamatkan anak kucing. Difahamkan anggota tersebut cuba menyelamatkan anak kucing tersebut dari sebuah rumah terbakar. Baik, sempena majlis pelancaran projek demonstrasi 5G negara, sekali lagi kita akan ke Langkawi untuk perkembangan semasa dari sana. Ya, kita bersama Ismail Adnan di lokasi. Ismail. Bin Muhammad, the Honourable Prime Minister. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih rakan-rakan penyampai di Angkasa Puri. Sememangnya, pelancaran bagi demonstrasi projek 5G Malaysia yang dimulakan di Pusat Konvensyen Antarabangsa Langkawi pada malam ini adalah permulaan kepada satu projek yang akan meneruskan usaha dan juga legasi bagi pelaksanaan 5G Malaysia. Dan ini merupakan satu lagi ilham oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahdi bin Muhammad dan juga diterajui serta diusahakan oleh Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Baik, untuk majlis pelancaran pada malam ini, mari sama-sama kita saksikan apakah amanat yang bakal disampaikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahdi bin Muhammad bersempena dengan pelancaran demonstrasi projek 5G Malaysia. Warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang Amat Berhormat Datuk Seri Utama Haji Mukhris Tun Mahathir, Menteri Besar Kedah Darul Aman, Yang Berhormat Tuan Gobind Singh Deo, Minister of Communications and Multimedia, Cabinet Ministers and Deputy Ministers, Menteri Besar and Chief Ministers, Yang Berusaha Tuan Al-Ishal, Chairman of the Malaysian Communication and Multimedia Commission, distinguished guests, ladies and gentlemen, thank you for inviting me to launch the 5G Malaysia demonstration projects. It is indeed an honor to be here today. Before I proceed, let me first congratulate the Ministry of Communications and Multimedia and the Malaysian Communications and Multimedia Commission, MCMC, for their commendable efforts
in laying the blocks, the building block, necessary building blocks for the implementation of 5G in this country. It is an important component for this nation, as 5G has the power to promote an array of new services, improve our manufacturing efficiency, as well as spur innovation nationwide. Since I launched the 5G Malaysia Showcase in April 2019, preparations to deploy 5G have been progressing well, and I'm glad to state that Malaysia is on track to commercially roll out 5G in the third quarter of 2020. This marks a significant beginning in our nation's history towards strengthening our economy to achieve sustainable growth and share the prosperity we gain with our people and ensure that we achieve our target of providing every single citizen in this nation a decent standard of living by 2030. Ladies and gentlemen, a closer look at the past two decades will also reveal that many of the revolutionary changes were driven by technology. From the rise of smartphones in 2007 that changed the way we live, to the growth of shale oil in 2014 that triggered one of the largest oil price shocks in history, to the mighty rise of numerous brands like Google, Apple, Facebook, Amazon, Netflix, and Huawei, the common denominator was technology. Technology will continue to change the way we do things, and we risk being left behind if we do not change as well. On the other hand, they offer new exciting challenges as well as immeasurable opportunities if we are capable of embracing them. Ladies and gentlemen, a new decade is upon us. We meet at a time when countries like China, the United States and South Korea are already rolling out 5G that will not only provide better experiences for existing applications, but also accelerate use cases such as autonomous cars and remote surgeries that were not possible with previous generations of mobile networks. Economically, 5G can serve as the infrastructure for innovative growth. The convergence of 5G and different industrial sectors such as agriculture, education, healthcare, manufacturing, smart transportation and tourism present new opportunities for industries, society and individuals to advance their digital ambitions and deliver new and better services. Ladies and gentlemen, manufacturing remains as one of the vital sectors for both developing and developed nations. In developing countries, manufacturing continues to be the avenue for subsistence agriculture to rising incomes and living standards. In the developed world, it remains as a vital source of innovation and competitiveness, with enormous contributions to R&D, exports, and productivity growth. Similarly, for Malaysia, the manufacturing sector has played a key role in turning the country into a major player in the global value chain. For the past 5 years, the manufacturing industry has contributed 22% to the GDP, and it remains integral to the nation's economy. Therefore,
as the fourth industrial revolution engulfs us, the question we must ask ourselves is, are we ready for it? How do we leverage on this transformative technology to enhance productivity and growth? Ladies and gentlemen, in this fast-paced and high-octane world, we need to be agile as change is a daily constant. If we remain stagnant, we will not be able to compete in the global economy. We also need to upskill the workforce with the skills of the future and continue to collaborate in the new spirit of cooperation. The willingness of organizations to open doors to others and share best practices will expedite the adoption of the fourth industrial revolution and unlock the benefit that manufacturers can create. This spirit of collaboration also cuts down beyond the confines of private sectors. During my first stint as the Prime Minister, I introduced the concept of Malaysia Incorporated, which integrated the private and public sectors into one common objective of developing Malaysia. Thus, I firmly believe the concept still applies to this day, and it is more important than ever before for the sectors to work together to achieve the country's big and ambitious goal. Because of such collaboration, I am pleased to see that through the 5G demonstration projects, we have identified 100 use cases, of which today we have 72 5G use cases in 56 live 5G sites across 6 states that include Kedah, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Perak, Selangor, Terengganu, and Penang. Ladies and gentlemen, technology is here to stay and will remain to be the epicenter of our lives. According to a forecast from Accenture, the industrial Internet of Things has the potential to add as much as $14.2 trillion to the global economy, and Gartner forecast the number of connected things that will be in use worldwide this year will reach 20.4 billion units. Data by Euromonitor International reveals that by 2023, the total sales of internet retailing in Malaysia will surge to RM30.03 billion, of which RM18 billion will be purchases made through smartphones. This is about 3 times more than 2019 projected internet sales of RM11.41 billion. Businesses must, however, ensure that technology is able to complement the workforce to become more effective, knowledgeable, and productive. Technology that displaces humans run contrary to the aspiration of the country as outlined in the government's Shared Prosperity Vision 2030. On this aspect, education is key in ensuring that technology is able to benefit the society. Education and the understanding of technology among the students as well as those who are in the workforce cannot wait. It has to be emphasized and promoted now. Indeed, 5G can guarantee that quality education is spread far and wide, connecting the unconnected
in the rural areas. Teaching can move beyond the confines of the classroom, while students can learn and interact in different ways than we do today. Now it has become more crucial than ever before to develop essential skills among young Malaysians, which requires not only data-driven skills, but also mental agility, particularly when disruption has become the norm in our everyday lives. Ladies and gentlemen, Malaysia stands on the edge. We have abundance of resources and prospects. Our country is poised to embark on a new era of growth. While this is within our grasp, we are at the tipping point when we can either rise or falter. Through the interconnectedness of the economy, it does not make us immune to global economic headwinds. It is what we continue to strive individually and collectively every day to outperform and push boundaries that will allow us to stay resilient and stride forward confidently. On that note, it is with great pleasure for me to launch the 5G Malaysia demonstration project. I thank you. Thank you very much, Awang Bahawalaji. The 5G Malaysia demonstration project. Distinguished guests, ladies and gentlemen, 5G Malaysia, progressing humanity, will unlock great new opportunities for the country. Itulah ucapan yang disampaikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir bin Mohamad, antara lain mengharapkan agar teknologi 5G Malaysia ini boleh menjadi perintis kepada beberapa sektor dan juga pembangunan sektor yang lebih dinamik dan juga lebih progresif tekan depan, memandangkan kepada pembangunan yang cukup pesat yang amat kita harapkan. Baik, sekarang kita saksikan video pelancaran bagi demonstrasi projek 5G Malaysia. Connectivity allows massive data to be transferred at ultra-high speeds between many devices in real time. 100 use cases have been identified for Malaysians to experience the wonders of 5G. A monitoring system enhanced by artificial intelligence keeps our cities smarter and safer. This sophisticated system triggers the rapid deployment of emergency and rescue services. Real-time high-definition security systems are now live in areas within Langkawi, Subang Jaya, Petaling Jaya and Penang. In the near future, autonomous vehicles will be a reality. On the streets, self-driving cars are attuned to the surroundings, including other road users, preventing accidents within a split second. Tourists can now immerse in the beauty of Malaysia via high-definition 360-degree panoramic views. The hyper-realism of 8K takes you into the thick of the sporting action. 5G makes every second count when it matters. The connected ambulance allows medical data to be transferred real-time to the hospital, even before the patient arrives. The potential for remote consultation is limitless. Villagers can find the nearest mobile pods and get the medical attention they deserve, with medication delivered to your doorstep.
5G is also making strides in agriculture. Farmers can now monitor crop conditions with precision. The outcome enables us to grow non-native fruits and vegetables. Urban dwellers can now grow their food in their backyard. Bountiful vegetables can be cultivated in containers equipped with IoT sensors, using simulated sunlight and water systems. Seeing is believing. The power of 5G inspires our children's interactivity in learning. Senses, emotions, and knowledge are merged to build the minds and the brains for our future. Our journey forward with 5G continues. Together, we can achieve our greatest ambitions. Malaysia, progressing humanity. There it is, ladies and gentlemen, the power of 5G Malaysia. Begitulah uniknya antara pembangunan teknologi 5G Malaysia yang diilhamkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan juga disusuli dan juga dijayakan oleh Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia, melihat kepada beberapa cabang dan juga bidang-bidang pertumpuan utama yang akan diberikan penumpuan bagi merealisasikan teknologi ini merentasi sempadan bukan sahaja dalam bidang telekomunikasi tetapi juga untuk membangunkan bidang pendidikan, kesihatan, pertanian dan juga pelbagai lagi bidang diharapkan dapat memacu pertumbuhan ekonomi negara. Dan sebenarnya apa yang boleh diharapkan daripada pembangunan 5G Malaysia ini adalah untuk kita melihat bagaimana pembangunan ini dapat diterapkan di seluruh negara. Buat masa ini, secara asasnya perintis bagi pembangunan 5G ini di beberapa buah negeri, khususnya di 6 buah negeri, di negeri Kedah dan juga di kawasan Langkawi khususnya, akan menyaksikan sebuah bandar pintar yang insyaAllah akan diwujudkan menjadi perintis kepada perkara ini. Dan sememangnya itulah antara yang dapat kami kongsikan dalam majlis pelancaran bagi demonstrasi projek 5G Malaysia. Buat masa ini, kita kembali kepada rakan-rakan penyampai di Angkasa Puri. Sekian dari Langkawi International Convention Center di Kedah Darul Aman. Baik, terima kasih Ismail Adnan. Berita perdana edisi Ahad 19 Januari berakhir di sini. Layari Facebook Berita RTM atau muat turun aplikasi RTM Mobile secara percuma di Google Play atau App Store. Saluran berita juga boleh ditonton secara dalam talian di myclick.rtm.gov.my. Ya, teruskan bersama saluran berita RTM di MyFreeview 123 dan boleh ditonton di TV1 dan TV2. Terima kasih kerana setia bersama RTM, jenama diiktiraf paling dipercayai. Assalamualaikum dan salam sayangi Malaysia.